Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh addal amanah wa ballaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih wa tarakana 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik wa nusalli wa nusallim 'alan nabiyil amin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sekali lagi kita dapat bertemu di ruang udara IKIM FM untuk kita meneruskan perbincangan kita dalam surah An-Nur. Dan insya-Allah saudara, pada kali ini kita nak membincangkan surah An-Nur ayat 63, iaitu firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan janganlah kamu jadikan panggilan kepada Rasul sebagaimana kamu memanggil sebahagian kamu dengan sebagai yang lain. Sesungguhnya Allah mengetahui orang yang pergi secara diam-diam di antara kamu. Maka hendaklah orang yang menyalahi perintah Allah itu berjaga-jaga supaya jangan ditimpa ujian atau ditimpa seksa yang pedih. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, sebagaimana dinukilkan dalam tafsir Al-Munir yang menyatakan tentang sebab turun ayat 63 ini, iaitu dikeluarkan oleh Abu Nu'aim dalam Dalail daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu menyatakan, apabila satu golongan menyatakan memanggil Nabi itu, golongan munafik memanggil Nabi dengan ya Muhammad, ya Abul Qasim, maka turunlah ayat ini menyatakan la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Jadi patutnya mereka tidak memanggil begitu saja, mereka adalah beradab dengan Nabi dengan sebut Nabi Allah, Rasulullah dan sebagainya. Dan dalam tafsir Al-Wasit menyatakan bagaimana ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak menyatakan kewajipan untuk kita membesarkan, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tidak boleh dipanggil begitu saja. Orang beriman diberikan satu peraturan adab kepada kita orang beriman ni, janganlah dipanggil Rasul sebagaimana dipanggil sahabat-sahabat kawan-kawan kita. Sebagai contohnya, nak panggil orang lain serupa, tak boleh. Nak panggil Nabi dengan beradab, jumpa Nabi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, tak padan, tak patut panggil dengan nama Muhammad, ya Muhammad, tak boleh begitu. Kan begitu juga menjadi satu kewajipan untuk merendahkan suara ketika mana berada dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai satu penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga sebagai mengikut satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan dalam Al-Quran. Dan kalau kita tengok, Allah Subhanahu wa taala sendiri memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan nabi-nabi yang lain. Allah Taala tak panggil Muhammad begitu saja, tapi Allah Ta'ala panggil ya ayyuhar rasul sebagai contohnya. Jadi tidak layak untuk sesiapa juga memanggil Nabi itu dengan nama terus ya Muhammad. Tidak boleh seumpama itu. Walaupun kalau kita lihat nama Nabi Muhammad SAW ini memang ada dalam Quran dalam banyak tempat, tetapi kalau nama itu disebut dalam keadaan bukan dalam uslub gaya bahasa panggilan, an-nida dia panggil, disebut nama Muhammad, Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'al kufar rahamat bainahum, Muhammad itu Rasulullah. Jadi disebut perkataan Muhammad itu sendiri. Tetapi sekiranya nak dipanggil Nabi SAW, maka pada ketika itu hendaklah dipanggilnya dengan cara yang betul, cara yang beradab. Kalau kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala sendiri memanggil para nabi yang lain, Allah panggil dengan nama, ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah, ya Nuh ihbit bisalamin minna, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Musa, ya Isa ibn Maryam
ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Pelbagai lagi ayat Quran kita lihat bagaimana Allah Ta'ala memanggil nama-nama para anbiya itu dengan nama mereka. Tetapi bila mana kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala sendiri tidak memanggil dengan nama Muhammad begitu saja, tetapi Allah memanggil dengan ya ayuhar rasul, ya ayuhan nabi. Maka kalaulah Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri memanggil Nabi dengan seumpama itu, maka menjadi satu kewajipan kepada kita juga untuk tidak melakukan perkara-perkara yang tidak beradab dengan Nabi SAW. Allah Ta'ala memperlakukan begitu pada Nabi dengan menghormati cara demikian, maka ia menjadi satu contoh dan tauladan kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, maka dengan sebab itu maksudnya bagaimana ini petik juga dalam tafsir Amr al-Athir dan juga tafsir Al-Maraghi dan juga tafsir-tafsir yang lain, Ibn Kathir dan sebagainya. Kita boleh lihat bagaimana dalam ayat ini bila Allah Ta'ala sebut la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dah. Jangan kamu jadikan panggilan kepada Rasul sebagaimana kamu panggil sebagian kamu dengan sebagian yang lain. Maknanya jangan kamu samakan. Memanggil Nabi itu macam kamu panggil orang biasa, jangan. Kerana dia dianggap sebagai tidak sopan. Sebaliknya hendaklah kita beradab sopan yang baik-baik dengan seorang yang lemah lembut. Jangan pula bersuara keras, memekik-mekik dan sebagainya. Jangan panggil nama saja, wahai Muhammad, wahai Abul Qasim. Jangan panggil macam tu. Sebaliknya panggillah ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Dan kalau kita lihat juga dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala sebut ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aw aswatakum fawqa sawtin nabi. Wahai orang beriman, jangan kamu mengangkat suara kamu melebihi suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini juga sebagai satu perkara yang diajar kepada kita untuk kita menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab itulah kita bila sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita nak kena memperbanyakkan selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah adab sopan yang patut diikuti, dipegang betul-betul oleh orang Islam, oleh orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta dari sini juga kita melihat sebagai satu adab kepada kita untuk ketika mana kita berhadapan dengan orang lebih tua, begitu juga kita hormat mereka. Macam sabda Nabi kata laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Tiadalah masuk di kalangan kami, bukan golongan kami, kata Nabi, orang yang tidak memuliakan orang yang tua dan tidak mengasihi orang yang kecil, orang yang muda. Jadi maknanya antara maksud memuliakan orang tua ni, maknanya jangan panggil dengan adab sopan lah. Sebagaimana kita sebut tadi kan, dan nak mengasihi orang yang muda itu ialah dengan bila mana orang muda melakukan kesalahan, dinasihati, diingatkan dengan cara lemah lembut, bukan dengan maki hamun dan sebagainya. Dan hatta kalau kita tengok, kita mengambil adab ini dalam rumah tangga, dalam keluarga, boleh tak sebagai anak panggil ayah dia macam tu, panggil nama ya? Kalau nama ayah dia Sulaiman, hai Sulaiman, panggil macam tu ya? Tak boleh. Nanti tak beradab nama dia kena panggil ayahku kan, bapa, daddy, panggillah sesuatu yang lebih beradab. Itu satu pengajaran, apatah lagi dengan Nabi SAW. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, maka dengan sebab itu kita tidak boleh mengambil mudah tentang urusan yang seumpama itu. Dan juga kita kena mengambil pengajaran yang besar di dalam kehidupan kita. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Nabi SAW merupakan insan yang sangat-sangat istimewa. Cumanya timbul satu persoalan. Bila mana kita tidak lagi berada dengan Nabi SAW. Dalam majlis Nabi mungkinlah nak kena sebut elok-elok ya Rasul, kan? Ya Nabi Allah dan sebagainya. Tapi sekarang ni kita tidak lagi berada dalam majlis Nabi. Bagaimana begitu? Maka dengan sebab itu kita kena lihat, walaupun baginda Nabi SAW sudah wafat, tetapi ajaran Nabi tetap berada dalam hati sanubari kita. Maka dengan sebab itu bila kita mengerjakan sesuatu, dia tidak mengurangkan hormat kita kepada Nabi SAW. Sebab itu kita bila disebut nama Nabi, kita nak kena memperbanyakkan selawat kita kepada Nabi SAW. Bahkan timbul satu perbincangan pula. Ada orang bincang ni, bila tambah perkataan Sayyidina ni kepada Nabi, boleh ke tak boleh? Tuan-tuan, patut dia kata Allahumma salli ala Muhammad sajalah, itu yang asalnya. Apa ditambah Sayyidina pula? Sedangkan Sayyidina itu tuan-tuan, kalau kita merujuk kepada ayat ini sebagai makna yang umum, maka tidak ada masalah pun.
tak masuk pun dalam perkara bid'ah sebagaimana yang diwar-warkan pada hari ini. Kalau sebut Sayyidina Muhammadnya bid'ah sebab Nabi tak ajar kepada kita. Tuan-tuan, bukankah itu satu penghormatan kita kepada Nabi SAW? Manusia pun kita hormat. Contohlah kalau kita nak panggil seseorang berucap di depan, kita panggil nama ke? Nama dia kata Ahmad. Silakan Ahmad datang. Anda kita panggil, dipersilakan Encik Ahmad. Sekurang-kurangnya mana kita memuliakan dia. Ini kan pula Nabi SAW. Maka tidak ada masalah untuk kita sebut Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab Sayyid itu merujuk kepada Tuan yang dihormati. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ijtihad para ulama yang bersandarkan kepada ayat-ayat Al-Quran yang memerintahkan untuk menghormati Nabi SAW boleh digunakan pakai dalam konteks tuan-tuan. Bila mana kita menyebut tentang Nabi SAW, kita menyatakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi itu satu perkara yang patut ada dalam diri kita. Jangan jadi satu benda yang bergaduh soal itu saja. Tapi kalau ada orang dia kata tak mau, aku nak selawat biasa je Allahumma salli ala Muhammad, tidak ada masalah juga dia pakai yang asal. Dan juga tidak ada masalah juga bila mana kita nak menghormati dalam konteks penambahan perkataan lebih kepada penghormatan kepada Rasulullah SAW. Dan kalau kita lihat Imam Malik radhiyallahu anhu, Imam Malik ni rahmatullahi alaihi, Imam Malik bila mana dia nak mengajar hadis Rasulullah SAW, dia lain. Kalau dia mengajar ilmu-ilmu yang lain biasa aja, bila mana berkait dengan hadis Nabi, dia rasa macam Nabi ada bersama-sama tu, dia akan pakai baju yang lain yang bersih, dia berwuduk terlebih dahulu. Dan bila sebut nama Nabi, makna sentiasa menyebut sallallahu alaihi wasallam, memuliakan Nabi, berselawat pada Nabi dan sebagainya. Begitu sekali itu Imam Malik yang begitu ambil perhatian yang sangat-sangat tinggi bila mana berhadapan dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, makna kesan tinggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab itu tuan-tuan, hendaklah kita memperbanyakkan tanda kita hormat, kita sanjung walaupun Nabi tak ada bersama kita pada hari ini, tak ada depan kita, tak ada dalam majlis, tetapi sebenarnya kita menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyakkan selawat kita kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata Nabi, man salla alayya marrah sallallahu alaihi wa asyara, siapa yang selawat kepadaku sekali, Allah akan selawat kepadanya 10 kali. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, sambungan ayat ini Allah Ta'ala kata, qad ya'lamullahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, sesungguhnya Allah Ta'ala mengetahui orang yang akan pergi secara diam-diam di antara kamu. Maknanya Allah mengetahui orang yang tarik diri, yang keluar dari majlis Nabi secara berselindung, secara bersembunyi, slow-slow dia pergi. Itu sifat golongan munafik sebagaimana kita sebut tadi. Jadi hendaklah Allah Ta'ala mengetahui. Maksud daripada ayat ini ialah Allah mengetahui mereka yang keluar secara senyap dan sembunyi meninggalkan masjid semasa baginda sedang berkhutbah. Mereka meninggalkan masjid satu demi satu tanpa izin. Sesungguhnya perbuatan mereka itu walaupun secara sembunyi, kadang-kadang Nabi tak tahu, tak perasan, tetapi Allah mengetahui. Allah Maha mengetahui, Allah Maha melihat. Tidak ada sesuatu pun walau sebesar zarah, sebesar biji atom, sebesar apa sekalipun yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan sebab itu Allah Taala mengetahui bagaimana mereka keluar tanpa izin, minta izin daripada Nabi SAW. Abu Daud telah meriwayatkan katanya bahawasanya antara orang munafik itu ada yang enggan, tak mau bantah, dia tak nak dengar khutbah Nabi SAW, malas nak duduk dalam masjid. Jadi apabila ada salah seorang Islam minta izin nak keluar daripada masjid kerana urusan yang sangat-sangat penting, berdirilah orang munafik itu di sebelahnya, duduk terlindung. Nak keluar, mana dia tak minta izin, tapi dia saja duk cari alasan nak keluar sama-sama lah. Yang pentingnya dia tak mau duduk di situ. Maka Allah turun ayat inilah. Dan para mufassirin, ahli tafsir juga menyatakan bahawasanya Rasulullah telah naik mimbar pada hari Jumaat, dan ada seorang yang mahu keluar masjid oleh sebab satu hajat atau keuzuran. Dia tidak keluar begitu saja, melainkan dia berdiri di tempat yang sekira-kira kelihatan oleh Nabi SAW. Apabila baginda melihatnya, tahulah bahawa dia berdiri itu tak lain kerana minta izin keluar. Maka baginda mengizinkan sesiapa yang di antara mereka itu yang disukainya, sama dia beri izin ataupun tidak. Dan keizinan imam pada hari Jumaat, iaitu imam memberi isyarat dengan tangan, itu pendapat yang dikemukakan oleh Mujahid. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, maka ahlul ilmi menyatakan tiap-tiap perkara atau urusan umum di mana orang Islam berkumpul bersama-sama imam atau pemimpin mereka, tidaklah boleh mereka menyalahi perintah imam atau pemimpin mereka, dan tidak boleh mereka meninggalkan majlis melainkan dengan izinnya. Kalau imam suka, pemimpin itu suka, dia beri izin. Kalau tak suka, tak dia beri izin.
Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, maka perlakuan itu satu perkara yang dituntut. Hal itu hanya kalau tidak ada berlaku satu peristiwa yang menegahnya daripada duduk dalam masjid. Kalau berlaku satu perkara yang menegah, contohnya hadas atau junub atau hadas besar sebagai contohnya, atau sakit, maka pada ketika itu dia boleh keluarlah, walaupun tanpa keizinan kerana keperluan yang mendesak sebagaimana disebut dalam tafsir Al-Khazin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dan di ujung ayat Allah Taala sebut falyahdharil ladzina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alim. Maka hendaklah orang yang menyalahi perintah Rasul itu berjaga-jaga supaya jangan ditimpa seksa yang pedih. Apa maknanya tuan-tuan? Untuk mengetahui maknanya ujung ayat itu, insya-Allah kita akan sambung pada seri akan datang dengan izin Allah. Sekadar itu dulu untuk kali ini, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.